Bismillahirrahmanirrahim. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan kamu. Allah selamatkan Azizajan. Allah selamatkan kamu. Thank you. Murah pandang umur, murah rezeki. Thank you, girl. Okay, baby. Okay, thank you. Janam din mubarak. Oh, demi bani. Dah sangkut lah. Thank you. Thank you for everything. Okay. Thank you. Salam Daddy. Cakap happy birthday. Wish happy Daddy. Happy birthday. Ayah Daddy. Happy birthday. Ambil. Ambil kami. Ambil kami. Ya. Oh. Okay. Semoga murah rezeki yang kalah. Okay. Terima kasih. Semoga murah rezeki yang kalah. Insyaallah. Amin. Ini kali kedua petak potong kek. Nak pergi suap situ. Saya kena suap hijau lah. Ya, suap lah. Sama-sama suap. Sama-sama suap lah. Dia punya baju. Sudu tak bawa? Sudu tak bawa? Sudu. Punya birthday Oktober. Dia ni September. Tipu. September lah mana? September lah. Tipu pula. Misari ni Oktober. Lepas sikit jalan lah. Omera punya? February. Dia punya video first birthday semua ke simpan. Sia ada lagi. Saya masuk YouTube. Merah. Dia punya awal. Ha? Dia punya awal. Awal apa? Ya ke? Habis lagi? Ada lagi yang penting? Ke sudah habis? Sudah. Sudah ke? Sekarang Sekala berapa? Julie. Merah punya Julie. Julie. Endo dia. Merah. Sok nanti. Julie. Sok nanti, sok nanti. Relax. Ini potong dia nak buat balik ni. Dia nak balik lah. Sekolah pagi ke semua ni? Sekolah pagi dengan petang nanti. Sedap tak, Kek? Sedap. Pagi sekolah apa? Sebab sekolah kerma. Apa tak boleh bawa sudu? Lagi? Nanti nak ambil sudu pula. Okay, thank you. Please. Tak boleh kau. Abang, asuh aku. Abang, thank you for the cake, bang. Welcome. Okay. Ayah umur murah lagi. Amin. Ya, selalu. Amin. I'm 64 this year. Ya, lah. Hati tu yang baik, badan dah rosak tu, bang. Tak apa. Can be taken care of. Yeah. Boleh. Bila saya jadi one lah, bila? I dah 74. 71 lah, ha? But 10 years different, Anda? Yeah. 10 years different. But I feel very young. Yeah. And Asan also 10 years different. 10 different, ha? Jangan rasa tua, I'm still young. Don't worry, you're not sihat. Alhamdulillah, you're not. Alhamdulillah, you're not. For your age, you're not. Alhamdulillah, very healthy. Allah panjangkanlah selamat. Alhamdulillah. Sihatkan. Kita doa, kita panjang umur. Okay. Minta sehat dan selesai. Minta ke tadi, minta ke tadi. Minta ke tadi, minta ke tadi. Sakit juga gitu. Saya kencing banyak tinggi. Sebab mungkin. Bagi sudut dalam dulu. Tidak dulu. Tentu saya pun tak betul. Dia dah kerap balik. Apa dah kejap aja dah balik. Tak ada cakap sampai kelani jahit. Abang nak cakap cah tadi, ha? Eh, hegak lah. Abang, itu special punya, restoran punya cah tu. Sampai kelani jahit.